je. Eh, ada orang, ada orang. Ah, cik ada tak orang eh. Ada orang, ada orang. Satu skill. Ah, satu, satu skill. Pen dah kena. Ada. Satu skill, satu skill. Turun-turun dengan step. Wih, box. Aku sorry, sorry. Aku lupa tak masuk. Aku belakang je tu. Bang aja punya demi aduh. Cari tu nyuruh. Nak cek apa ni? Baru naik rank dah tu sun. Tak lah sama eh. Hati-hati. Ah, dengar si ai. Belakang okay, belakang. Mana dia? Kat bawah aku rasa. Aku rasa. Loh. Eh, nu ni kena. Oh, atas tu. Asyik, asyik. Oh, ya Allah. Cik, cik, cik. Tak relax enemy. Dew. Oh, tu dia. Turun tu. Weh. Tu tu tu. Aduh. Member dia ni. Kau lah, enemy saya, enemy saya, corona, corona. Oh, dia nak tengok sini. Mati dah. Turun lah ring aku. Kau lah, lari lah, lari tempat lain. Ada dua spot lah. Mana? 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 Belakang ni. Jangan nampak. Janganlah gerak-gerak. Gila lah dia ni. Mana ni? Fokus, fokus kat kanan ni. Aduh. Oh, ni ni. Oh, tu. Aduh. Terlepas. Weh, dengar-dengar. Dia keluar. Dia keluar balik. Tap kat kanan. Kanan. Sini. Nanti dia kunduk kat depan tu macam mana? Tengok Mac. Mac kan dekat yeah, yeah, tengok, tengok. Sepak bang. Tengok lagi murid. Takut lah. Ni kalau baling bom ni, nah si. Ni depan ni, depan ni, depan ni. Ada, oh tu tu. Alah, dia masuk dah. Dia ada skop lah pula. Weh takut lah. Mati je. Ini ring aku tengok. Okay, okay, okay. Okay, gerak-gerak. Dia pakai baju corona kan tadi. Bismillah. Depan tu ada orang. Rumah ni. Rumah ni ada orang. Benar. Oh, ada step. Ada step. Lari kat mana depan? Takutlah. Eh, rekod eh. Ikut kat Allah ni. Kat Allah, reload je. Haa, reload. Okay. Dah apa? Eh, Noni duduk lagi lah? Tak. Dia tulis help. Nonin. Aku turun turun dua step. Let's go. Turun turun. Let's go. Pandang kiri kanan kat lah lari. Tengok depan ni. Oh ada orang. Tu kan ada orang. Pergi depan sikit. Ni kalau tembak. Ha, dia nampak kalau, dia nampak kalau. Dia kalau skop mah. Ada baring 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 baring. Prong prong. Baring dong. Tak boleh lah nak tembak benda. Weh dah tak ada nyawa. Mati lah. Mati.